Beralih ke kejohanan hoki antarabangsa, Piala Sultan Johor SOJC 2024. Great Britain menjulang trofi kejohanan yang memasuki edisi ke-12 ini selepas menundukkan Australia 3-2 di Stadium Hoki Johor malam tadi. Kemenangan skuad kendalian John Blaby itu ialah kali yang keempat selepas menjulang Piala edisi 2015, 2018 dan 2019. Pada aksi itu, Australia terlebih dahulu meledak dua jaringan hasil gol padang Dakin Stenger seawal minit ke-10 dan Dylan Downey 3 minit kemudian menerusi pukulan sudut penalti. Great Britain bangkit merapatkan kedudukan selepas Caden Dreacy menyudahkan pukulan sudut penalti seminit kemudian. Jaringan penyamaan Great Britain hadir pada suku ketiga melalui jaringan Alex Chihota pada minit ke-40. Gol kemenangan Great Britain hadir pada suku keempat melalui jaringan pukulan sudut penalti yang disempurnakan Rory Penrose di minit ke-51. Tunku Putra Johor Tunku Abu Bakar Sultan Ibrahim berkenan menyampaikan piala kemenangan SOJC 2024 kepada pasukan Great Britain. Chihota dipilih sebagai pemain terbaik kejohanan manakala pemain New Zealand Jonty Elmas muncul penjaring terbanyak dengan 11 gol keseluruhan. Terdahulu India menamatkan cabaran di tempat ketiga setelah menewaskan New Zealand 5-4 menerusi penentuan penalti selepas terikat dua sama. Skuad remaja negara pula mengakhiri saingan di tempat terakhir selepas ditewaskan Jepun 5-2 juga menerusi penentuan penalti setelah terikat dua sama. Sebanyak 6 negara berentap dalam kejuaraan kali ini dan Malaysia hanya menjuarai SOJC pada 2011 yang merupakan edisi pertama kejohanan.